Assalamualaikum. Sekarang ni kita di Jumat di satu perkampungan yang masih lagi terpelihara, satu perkampungan tua di Bursa. Dan sejarahnya menarik, ada tawar-menawar antara Ertugrul Ghazi, iaitu anak Osman Ghazi yang juga pembuka bandar Bursa ni, hinggalah terbina 7 kampung dan hanya satu kampung iaitu Jumat Kezat yang masih terpelihara tanpa apa-apa perubahan lah. Dan inilah masjid ataupun jami yang jadi nama asal kampung ni. Sekarang ni kita berada di Ulu Jami, ataupun dalam bahasa Inggeris ni The Grand Mosque. Itu yang sedang saksikan ialah salah satu tempat wuduk yang berada dalam masjid. Itu di luar kebiasaan berbanding dengan masjid yang lain. Dan mungkin boleh tengok pandangan dah ada banyak kubah. Ini pun masjid yang dikenali, masjid yang mempunyai 20 kubah dan juga terkenal dengan kebiasaan Hajj lah. Boleh. Sekarang ni kita berada dalam kompleks makam Sultan Osmaniyah. Okay, di sini kalau boleh tengok inilah makam Osman Ghazi. Manakala di seberang ni ialah makam anak, iaitu Sultan Orhan Ghazi. Menarik je sebenarnya makam ni ialah orang kata monastery, Christian monastery. Dan kenapa Osman Ghazi dikuburkan dalam Christian monastery ialah atas wasiatnya sendiri. Apabila berjayanya keluarga Osman ni menawan kota Bursa ni, dia mewasiatkan bahawa dia dikuburkan di sini. Dan kita dapat tengok ada tinggalan-tinggalan seni bina Kristian seperti mozaik yang digunakan, termasuk dalam kawasan pemakaman Orhan Ghazi itu juga ada unsur-unsur mozaik daripada tinggalan tamadun Byzantin. Sekarang ni kita berada di pusat, salah satu pusat kebudayaan, di mana insya-Allah kita akan nanti menonton semazan, iaitu sejenis tarian sufi. Dan sejarah tempat ni sudah berusia ratusan tahun, kurang lebih 400 tahun. Cuma hanya baru dibangunkan semula sebagai pusat kebudayaan sekitar tahun 2005 lah. Dan kita akan menonton lah apa yang dikatakan semazan, nyanyian ilahiler dan juga tiupan ni. Eyvallah, illallah, Muhammeden Resulullah, Resul ya Hazreti Allah. Eyvallah, illallah, Muhammeden Resulullah, Resul ya Hazreti Allah.
sekarang saya tengah makan mix sandwich daripada Sinar Cafe. Makanan ni amat sesuai untuk siapa macam kita. Sekarang pukul 11.30 by the way. Lepas tu tadi selepas kita keluar daripada hotel, kita orang makan kofte. Kofte adalah salah satu daripada makanan tradisional orang Turki. Dia macam meatball lah. Dan meatball tu juga diletakkan di atas roti yang mana seperti pizza. Pizza mozzarella yang ada tomato apa semua lah kan. Dia sedap. Dia punya meatball dia tu kalau ada gigit, dia macam gigit kau balik. Lepas tu belah petang pula kita ada makan kebab. Kebab pun salah satu daripada terutama menu special diorang. Dia punya rasa daging dia tu amat menyengat. Kita juga disajikan dengan teh-teh yang dinamakan sebagai chai. Chai ni kalau nak rasa dia macam teh, tapi dia pekat sikit lah daripada teh-teh biasa. Tapi aku kan tetap berjalan menuju tujuanku.